96 95 94 93 92 78 77 76 75 74 73 72 71 70 69 68 67 66 65 64 63
62. Sixty-one, sixty, fifty-nine. 58. 57. 56. 55. 54. 53. 52. 51. 50. 49. 48. 47. 46. 45. 44. 43. 42. 41. 40. 39. 38. 37. 36. 35. 34. 33.
32. Twenty-seven. 26. 25. 24. 22. 21. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9.
7. Sleep. Sleep. Dream.